Thank you. The first frame. Sean Murphy. Turn that flash off, please.
6. Lady Grace, 6. Five. Grace, 5. Eight. Forty.
John Murphy. 14. Round ball. Maybe Grace. One. Green ball. David
David Grace, one. One. Eight. Fifty. Sixty. Twenty-four. David Grace, 24. 1 1
6. David Grace, 6. David Grace, 4. Nine. Sixty. Seven.
71. T7. Sean Murphy, 27. Seven, and the frame, Sean Murphy. Frame two, David Greystoke. Thank you.
1. Six. Seven. Twelve. 13. 18. 19. 26. 27. 34. 35. 42.
43. 49. 50. 57. 58. 65. 66. 74. 81. 82. 89. 90. 97. 98. 105. 106.
130. 150. 180. 122. 127. 133. 133, I'm afraid. Third frame. Sean Murphy to break.
6. David Grace, 6. Foul. Sean Murphy, 4. Six. Seven. Twelve. 30. Ninety. Two. Thank you.
Greenville. Sean Murphy. 23. Foul. Sean Murphy. 4. Five. Eleven. Want to measure it again, yeah? It's tight. Okay. Seventeen. Eighteen. See four. See five.
32. What? Forty-eight. 48 and the frame. The fourth frame, David Grisbeck.
One. Green ball. David Grace, one. One. Eight. Nine. Sixty. Seventy. C4. Grace, 24.
1. Eight. Nine. 60. T4. 25. 32. 33. 39. 43. 44. 51. 52. 59. 60. 67.
68. 74. Sean Murphy, 74, and the frame. 8 minutes past. Thank you. Frame five, Sean Murphy to break. 1. 4. 5. 10. 11. Pink ball. David Grace, 11. 1.
7. Eight. Thirteen. John Murphy, 13. John Murphy, 1. David Grace, 4. One.
5. Eleven. Blue ball. Gary Grace, 11. Paintball. Seven. Grace, 7.
One. Grace, 7. Seven. Eight. Twelve. Heavy Grace, 12.
6. John Murphy, 6.6.8. John Murphy, 11.
Grace, 4. Five. John Murphy, 5. Six, and a three. David Grace. Frame 6. David Grace. Thank you.
Green ball. Sean Murphy, one. Foul. Miss. Sean Murphy. Four. One. Sean Murphy, one. One. Seven. Eight. Ten. Sean Murphy, 10.
One. Six. Joel Murphy, six. Clean the way. Seven. Joel Murphy, seven. One. Four. Five.
8. John Murphy, 8. Eight. Nine. Brown ball. Amy Grace, 9.
One. Eight. Grace, eight. Six. Seven. Thirty. John Murphy, 30.
One. Eleven. Fourteen. Eight. Twenty-three. Tina. Six. Good friend. Maybe Chris.
Rhyme, sir. Sean Murphy to break. Eight. Sean, please. Thank you. 15. Twenty. 22. 27. 28. 33. Sean Murphy, 33.
3. Eleven. Grace, 11. Six. Seven. Thirteen. Brown ball. Sent. John Murphy, 70. Seven.
Your Grace, 7. Five. Six. Black ball. John Miff, 6. Eight. Ten. John Murphy, 10. And the frame.
frame 8. David Greystock. Six. Betty. Forty.
Yellow ball. Number 40. Thank you. One.
One. Five. Blue ball. Lady Grace, five. Seven. Eight. Ten. Eleven. Sixty. Seventy.
22. Grace, 22. Six. Seven. Ten. Sixty. Seventy. T4. T8. Third. Thank you.
42. And the frame. Sean Murphy. Frame 9. Sean Murphy to break. Quiet, please. Thank you. Six. Grace, seven. One.
8. Green ball. Sean Murphy, 8. Six. Seven. Twelve. 13. Nineteen. 20. 25. 26.
32. Bettina. 46. 47. 52, 53, 59, 6. 67, 68, 75. 77, 8. John Murphy, 8. Train. On the match. Okay. Thanks.